برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني
يا مالك الملك يا وال أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال يا رب الله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلوم في الدارين آمين. الأمر الثاني شؤون المساجد. Perkara yang kedua adalah mengambil berat peranan masjid. Yang dimaksudkan daripada perkara kedua adalah daripada 3 perkara yang disebutkan oleh Al-Fadhil Al-Habib Umar mengenai bagaimana menjaga syariat, bagaimana menjaga asas-asas agama agar supaya terpelihara. Yang pertama adalah menjaga institusi keluarga. Ayah, ibu, suami, istri masing-masing memainkan peranan untuk mengetahui apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada keluarga sebagai orang tua atau sebagai istri atau sebagai suami, sebagai ayah atau sebagai ibu. Seperti dijelaskan contohnya pada pertemuan yang lalu. Perkara yang kedua yang akan
Atau perkara yang kedua, untuk menjaga dan memelihara syariat dan agama adalah menjaga peranan masjid. Wa nashru halagat at-ta'lim fil amakin wa lam takun wasat al-buyut wal masajid fahasab bal kanat fi aswaqil muslimin. Selain daripada rumah, untuk menjaga, memelihara nilai-nilai agama adalah memainkan peranan penting pada masjid untuk dipenuhi dengan kegiatan-kegiatan seperti halaqah-halaqah majlis ilmu dan juga majlis-majlis dakwah. Tidaklah masjid itu hanya diisi dengan halaqah ta'lim sahaja, tetapi dengan berbagai macam kegiatan yang boleh membina syakhsiyah. Bahkan di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasar pun juga memainkan peranan dalam mendidik atau menjaga nilai-nilai agama. Wa turuquhum haitsu majid. Bahkan jalan-jalan raya pun mendidik. Wa fi asfaril muslimin fi hattihim wa fi rahilihim hilaqal ilmi wadh-dhikri wal qur'ani qa'imah. Bahkan satu ketika dahulu, jangankan masjid, pasar pun juga, lorong pun juga, bahkan dalam keadaan safar pun juga, dalam keadaan mereka rehat pun juga di satu kawasan, tidak sepi, tidak sunyi daripada halaqah ilmu, halaqah zikir, dan juga halaqah Quran. Jadi kebaikan dalam penyebaran ilmu dan dakwah itu bukan hanya di rumah, bukan hanya di masjid, bahkan di sekeliling, di lingkungan, bahkan di pasar pun juga. Wal madadu mutawasilun bainahum wa bainallahi ta'ala. Amma al-an fal kathir mimman yara nafsahu annahu talibu ilmin أو متصل بالنور يتلقف المبثوثات في الإنترنت من كلام هذا ومن كلام هذا وليس له شيخ يرتبط به ولا مرب يربيه. Kalau zaman dahulu itu kebaikan ilmu boleh didapat dalam setiap keadaan, bukan hanya di masjid atau di rumah, bahkan di jalan pun dan juga lingkungan. Adapun sekarang, kata beliau, ramai daripada orang yang mendakwa dirinya pelajar ilmu, tetapi belajarnya kepada internet, belajarnya kepada siapa yang dilihat di internet. Fulan bercakap, diambil apa yang dicakap oleh fulan dan fulan, tanpa ia berguru dengan seseorang yang dia duduk belajar dengannya. Fayuthmir dzalika indahu tasawwur. Ini teguran dan nasihat kepada mereka yang tidak memiliki asas dalam ilmu agama, agar supaya tidak mudah mencari ilmu daripada apa saja yang dilihat dan didengar daripada internet, tanpa mengenal pasti siapa yang ia ambil ilmunya di internet. Dalam beberapa waktu yang lalu, didapati seseorang yang ingin insaf daripada perbuatan-perbuatan mungkar yang pernah dilakukan. Dia ingin insaf, dia ingin kembali, dia ingin istiqamah. Namun caranya adalah dengan merujuk pada internet untuk mendengarkan
penyampaian ilmu-ilmu yang disampaikan oleh orang yang menyampaikan tanpa diketahui latar belakang dan identiti orang itu, didapati dia dengar orang berceramah tapi dia ISIS. Maka orang yang sedang mencari jalan yang benar ini, yang ingin insaf, dengar majelis ilmu melalui internet daripada orang yang backgroundnya ISIS, dia jadi ISIS. Dia jadi pengganas. Berapa ramai daripada orang-orang yang tak mempunyai background agama, ketika ingin belajar agama, mendengar daripada penceramah-penceramah yang berfikiran ekstrim, dia menjadi orang yang ekstrim juga. Dan ada pula yang berangkat daripada negaranya ke negara yang berlaku pergolakan disebabkan oleh ISIS. Orang yang nak insaf ni pergi ke sana untuk kononnya berjihad. Siapa yang kasih memasuk dalam otaknya kalau itu satu jihad? Ya, yang dia tengok dekat internet itu. Tanpa dipastikan siapa orang tu yang akan diambil ilmunya. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu ini agama kamu. Hendaklah kamu lihat daripada siapa kamu mengambil agama. Daripada siapa kamu belajar. Oleh sebab yang demikian, kalau seseorang diberi petunjuk hidayah oleh Allah, kenal kepada belajar dengan seorang yang memiliki hubungan sanad dalam talaqi ilmunya, daripada guru-guru dan masyayikh ahli sunnah wal jamaah yang dikenal pasti backgroundnya, maka beruntung dan bertuahlah orang itu. Addu alaiha bin nawajiz, gigitlah, peganglah, belajar dengan orang tersebut, dan jangan terombang-ambing dengan apa kata Ustaz Fulan atau kata Ustaz Fulan. Bila sudah tahu apa yang dipegang ini adalah silsilah sanad sampai kepada baginda Rasulullah pada mata rantai guru-gurunya, peganglah dengan betul tanpa terpengaruh dengan apa kata orang lain. Kalau seseorang tidak memiliki ittisal, tidak ada hubungan dengan guru yang mendidik, maka dia akan pergi internet. Aku rasa aku nak cari siapa ya. Dah cari siapa ini, maka akan keliru cara pengambilan ilmu dan akan rosaklah ia dengan dalam keadaan tertipu dengan orang yang diambil ilmu daripadanya. Berapa ramai orang yang dia nak insaf akhirnya jadi orang yang lebih jahat daripada perbuatannya sebelum dia insaf. Mungkin sebelum insaf dia melakukan jenayah-jenayah kecil, dia curi duit orang, mungkin dia isap dadah contohnya. Tapi dia insaf, dapat belajar dengan guru yang ekstrim, yang ISIS, bunuh orang, bom orang. Lebih teruk perbuatannya berbandingkan dia mengisap dadah ataupun berbuat minum arak dan seumpamanya. Faham dong? Dan kata beliau di sini, berhati-hati dalam mengambil ilmu supaya memastikan daripada siapa ia mengambil ilmu, dan tidak mudah mengambil ilmu bersumberkan dengan internet sahaja. Bila seseorang itu mengambil ilmu hanya daripada internet, fayuthmiru dzalika indahu tasawwuratin an dinillahi tabaraka wa ta'ala laysa laha asas wala sihhah. Kalau begitu maka akan terfikir dalam fikirannya bahwa agama Allah Subhanahu wa ta'ala, dia akan terpengaruh dengan apa yang ia fahami daripada ia belajar daripada internet, hal-hal yang bertentangan dengan dasar-dasar agama tanpa dia menyedarinya. Wa yaqulu ana arif, maka dia mengatakan saya dah belajar dah. Siapa gurunya? Google. Siapa gurunya? YouTube. Tanpa dia duduk di depan para masyayikh dengan guru yang mengajarkan kepada dia. Maka orang seperti ini, na'am anta ta'rif al-waswas wal awham wal khayalat allati wasalat
ilaika ammal wahyi fama araftahu. Orang yang belajar melalui internet dia dakwa, saya pandai, saya sudah belajar, guru saya fulan. Di mana belajar? Di internet. Katakan kepada dia, anta tak tahu apa-apa, awak tak kenal apa-apa, awak tak pasti ilmu yang awak belajar betul atau tidak. Wa ammal wahyu fama araftahu, hakikat ilmu yang sebenar engkau tak tahu sebab tak belajar. Wa amma sirah fama araftaha, adapun sirah Nabi engkau tidak tahu sebab engkau tak belajar, hanya dengar dengan internet tanpa memastikan siapa yang memberitahukan kepada dia. Wa amma nur fama araftahu wa in qala laka ana a'rifu wa ana qara'tu bal kathir minhum hatta ma'a inqita'ihi an halaqatil ilmi wa qillati ittisalihi bil murabbin yaj'al nafsahu al hakama ala ulama'il alami kulli. Tak sedikit daripada mereka yang belajar hanya melalui internet, bila mereka sudah lama mengkaji, maka dah banyak yang maklumat yang dia dapat daripada internet. Karena tak ada guru yang mendidik, dia pun dah berani salahkan ulama fulan yang pandai-pandai, yang alim-alim, yang wara-wara ini. Disalahkan semuanya. Apa sebabnya? Dia ada merasa pandai. Siapa gurunya? Syekh Google. Faham dong? Walihada perlu seseorang untuk berhati-hati dalam belajar, hendaklah mengambil ilmu daripada orang yang alim. Nah, perlu ada ittisal, perlu ada musyafahah, perlu ada muwajahah. Faham dong? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika diutus oleh Allah menjadi nabi, dihantarkan Jibril untuk membawa wahyu. Dan ada komunikasi antara baginda Rasulullah dengan Jibril untuk menanyakan hal-hal yang tidak diketahui oleh baginda Rasulullah. Satu hari Jibril datang kepada baginda Rasulullah membawa wahyu. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kata Jibril, ya Muhammad, tahukah kamu apa makna wa rafa'na laka dhikrak? Kami angkat sebutanmu. Kata baginda Rasulullah, Allah Maha mengetahui. Kata Jibril, maksudnya adalah tidak disebut nama Allah kecuali disebut nama engkau. Di sini ada tafsiran. Jibril tanya kepada Nabi, lalu dijelaskan balik oleh Jibril maksudnya ayat itu. Ada talaqi, ada langsung. Kenapa tak diletakkan saja dalam dada Nabi? Nabi paham segala-galanya. Kenapa masih Jibril tanya untuk diberitahu sendiri oleh Jibril? Kalau bukan karena pentingnya untuk berguru dan bertanya kepada guru yang dia belajar. Faham dong? Nabi Musa alaihi salam berkhutbah. Setelah berkhutbah ditanya oleh umatnya, wahai Musa, kalimullah, ada tak orang yang lebih alim daripada engkau zaman ini? Kata Nabi Musa, tak ada. Maka Allah bagi tahu ada, yaitu Nabi Khidir. Nabi Musa disuruh oleh Allah pergi cari Nabi Khidir untuk belajar. Walaupun Allah berkuasa untuk memberikan ilmu kepada Nabi Musa, seperti seperti mana Allah punya kuasa memberikan ilmu itu kepada Nabi Khidir. Kenapa tidak diajarkan langsung saja Allah bagi ilmu itu kepada Nabi Musa? Tapi disuruh untuk pergi cari Nabi Khidir dan belajar kepada Nabi Khidir. Apa tujuannya? Supaya kita tahu ilmu ini kena mesti dengan berusaha, belajar, bertalaqi. Faham? Kita belajar sekarang melalui online ini pasal masih tak boleh buka. Kalau sudah buka, kita akan bertemu secara bersemuka. Sama-sama kita berdoa, moga-moga madrasah ini cepat dibuka, insyaAllah. Harap-harap pelajar tak boring lah. Nanti dah selesai kat rumah semua, tak nak balik pergi madrasah. La hawla wa la quwwata illa billah. Faham tak? Masa muda ini masa untuk belajar. Masa remaja ini masa untuk mengisi
dengan bekal yang membawa masa depan, bukan hanya di dunia tapi masa depan di akhirat. Faham dong? Semangat kena doa, ramai-ramai berdoa kepada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala beri kemudahan kepada kita semua sehingga boleh kembali ke madrasah dan wabah ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wala adri idza jaa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hal yaqbal bihi aw la. Agaknya orang itu yang belajar melalui internet, berguru dengan internet, paham ikut dia punya suka, menyalahkan ulama fulan, menyalahkan ulama fulan, anggap dirinya paling betul daripada yang lain. Adakah kalau orang ini dihadapkan kepada Rasulullah, adakah orang ini diterima oleh Nabi atau tidak? وهذا غاية من الانحدار والخطر الكبير بسبب الانقطاع عن الحلقات وقلة المذكرات بين المسلمين، وإلا فقد كانت حتى أسواقهم فيها التذكير وفيها التربية وفيها بعث الإيمان وفيها من يجعلك تستحي من ربك. ولهذا كانوا يقولون على مثل مدينة تريم إن دخلها عالم افتضح، وإن دخلها تاجر افتضح، وإن دخلها عاقل افتضح، يعني أن كل من يدخل يجد من نور التزكية ما يخضعه للرب. Oleh sebab yang demikian, bila seseorang berfikir bahwa mencari ilmu itu tanpa berguru, tanpa datang ke tempat diadakannya majelis ilmu, hanya menyangka kalau ilmu boleh didapat melalui internet sahaja, ini adalah merupakan punca segala kemunduran bagi umat Islam dan juga bahaya yang besar bagi umat Islam, disebabkan oleh kerana terputus daripada hakikat belajar ilmu itu melalui halaqat, khususnya di masjid. Karena pembicaraan kini ini mengenai tentang pentingnya halaqah ilmu di masjid. Sekarang masjid sudah mulai dibuka dengan SOP yang ditetapkan oleh pihak majelis agama. Macam mana tanggungjawab kita dalam mengambil berat peranan masjid dengan aktiviti-aktiviti majelis ilmu selain daripada aktiviti salat 5 waktu. Jangan sampai pihak masjid mengadakan program majelis ilmu, orang tak datang. Ahli qarya tak ambil peduli. Setelah sekian lama kita tak dapat menghadiri majelis ilmu secara bersemuka, setelah diberi ruang untuk mengadakan majelis ilmu, jangan sampai masjid kosong. Jangan sampai sunyi masjid. Datang, imarahkan masjid. Imarahkan rumah dalam diri sendiri ni, hati ini dengan ilmu. Cari keberkatan majelis ilmu melalui menghadiri majelis ilmu. Bersemangat keluar daripada rumah untuk menghadiri majelis ilmu. Bila majelis-majelis ilmu hidup di masjid, yang ambil manfaat bukan hanya yang hadir, tapi lingkungan sekalian, jiran-jiran ahli qaryah pun dapat keberkatan. Faham dong? Hada berkenaan dengan pentingnya menjaga majelis ilmu dan menghadiri majelis ilmu. Diberi contoh di sini oleh penulis bahwasanya dahulu ada yang mengatakan bahwa tentang kota Tarim di Hadramaut. Barang siapa yang masuk ke kota Tarim, kalau dia orang alim, maka dia akan terdedah. Kalau dia seorang perniaga, dia akan terdedah. Kalau dia orang yang dikenali bijaksana, dia pun akan terdedah.
Apa maksudnya masuk ke kota Tarim akan terdedah? Kalau dia orang alim akan melihat kota Tarim dipenuhi dengan ilmu sehingga kepada masyarakat sekelilingnya, sehingga orang alim yang masuk ke kota Tarim tidak terlihat alim karena ramainya orang alim di kota Tarim. Bila dia seorang peniaga, didapati di Tarim peniaga yang dia menjalankan tanggungjawab agamanya dalam perniagaannya, sehingga peniaga itu akan terdedah melihat bagaimana jujurnya orang-orang yang ada di kota Tarim dalam perniagaannya, dalam ilmunya. Demikian juga orang yang bijaksana pun bila masuk ke kota Tarim akan terdedah melihat orang Tarim yang juga banyak di situ orang-orang bijaksana yang terhiasi hati dan jiwanya dengan tazkiyatun nafsi, dilihat mereka lebih menjaga kepada nilai-nilai agama berbandingkan yang lain. Ini adalah merujuk bagaimana peranan masjid itu bila hidup dengan majlis ilmu, maka yang akan terpelihara bukan masjid saja. Masyarakat akan terdidik. Masyarakat terdidik, lingkungan akan menjadi baik. Lingkungan menjadi baik sebab yang hidup di lingkungan itu orang-orang yang berilmu, orang-orang yang belajar. Sehingga jiran tidak akan mengganggu jirannya. Apa sebabnya? Masing-masing tahu mengganggu jiran itu menjejaskan iman. Jiran dengan jirannya akan berbuat baik, akan bertegur sapa, akan memberi hadiah menghadiah, sebab itu bahagian daripada tuntutan daripada hak kejiranan. Jadi hidup berjiran ini seronok, tak ada yang ganggu, tak ada yang menghidupkan dia punya kereta atau motor tengah malam dengan suara yang kuat mengganggu jiran. Apa sebabnya dia tak buat macam tu? Sebab dia tahu ada belajar kalau itu mengganggu jiran tak boleh. Kawan tak akan berkhianat kepada kawannya. Apa sebabnya? Dia belajar mengkhianati kawannya tak boleh. Dia sebagai pekerja untuk menimbang makanan, beras ke, gandum ke, ditimbang gula ke, atau apa saja. Maka timbangannya kena mesti betul dan adil, berapa orang beli itu diberikan sesuai dengan dengan timbangannya. Tidak berkhianat, tidak mencuri timbangan orang. Apa sebabnya? Disebabkan dia belajar mencuri hak orang itu hukumnya dosa. Jadi peranan masjid yang mendidik kepada masyarakat akan menyebabkan keharmonian masyarakat. Hidup bertetangga senang, hidup berniaga jujur, tak ada orang siapa yang kena tipu. Apa sebabnya? Ilmu tersebar di tengah-tengah mereka melalui peranan masjid. Faham dong? Ada berkenaan dengan bagaimana memainkan peranan masjid dengan halaqah ilmu. Jadi kalau masjid ini sudah buka dengan majelis ilmu, terutama sekali ahli qaryah kena ambil berat, ambil tahu, hadir, imarahkan, taat pada SOP yang ditetapkan, supaya menjaga kelancaran majelis ilmu. Wa fayara nur at-tazkiyati gawiyan فيخضع وينتهي غروره بعلمه ويذهب غروره بماله ويذهب غروره بعقله ويذهب غروره بإمكانياته من قوة النور وسط هذه المدينة التي كانت تعيش على تعظيم الله وتعظيم رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Faham tu? Melihat dalam hadis Nabi Muhammad dalam riwayat yang disandarkan kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya satu hari Abu Hurairah pergi ke pasar setelah wafatnya Rasulullah. Nabi sudah meninggal, Abu Hurairah pergi ke pasar. Kemudian kata Abu Hurairah mengatakan kepada mereka yang berada di pasar, "Hai orang-orang di pasar, kamu sibuk dapat mencari rezeki di sini sementara warisan Rasulullah sedang diagihkan di masjid." Orang-orang di pasar pada bertanya, apa warisan Nabi yang diagih-agihkan di masjid? Nabi kalau meninggalkan tidak meninggalkan harta warisan.
Macam mana Abu Hurairah mengatakan ada warisan Nabi diagihkan di masjid? Maka orang-orang pasar pun balik pergi ke masjid. Pergi tengok apa warisan Nabi Muhammad yang diagihkan kepada orang-orang di sana. Ternyata didapati di masjid halaqah-halaqah ilmu yang sedang berlangsung dalam masjid. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, wahai Abu Hurairah, mana warisan Rasulullah di masjid? Kami tidak melihat apa-apa pengagihan harta. Katanya, apa yang kamu nampak di masjid? Yang saya nampak di masjid adalah halaqah-halaqah ilmu. Kata Abu Hurairah, itu warisan Rasulullah. Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana pengimarahan masjid juga dengan halaqah-halaqah ilmu. Yang terakhir, al-amru salis, halatul fardi. Perkara yang ketiga, untuk kita dapat menjaga nilai-nilai agama atau syariat adalah keadaan individu per orang. Kita sendiri ni macam mana? Tadi keluarga, kedua masjid, yang ketiga kita sendiri, kita seorang diri ni macam mana? Kalau keluarga, gabungan daripada suami isteri, ayah, ibu dan anak, adik-beradik. Masjid, yakni mereka bagaimana mereka bertanggungjawab ke masjid, baik itu EJK-nya, pengurusinya, termasuk ahli qaryahnya. Sekarang yang ketiga untuk menjaga nilai-nilai agama ini, kita sendiri sebagai seorang muslim itu apa peranan kita? Halatul fardi fima yatrahu alaihi wa naziluhu fi laylihi wa naharihi wa sa'atihi lahu. Al-atharul kabir fil muhafazati ala anwari syari'ati wa himayati muhiti ahli al-millati min anwa'il ifsadati allati yataza'amuha iblis. Mengetahui tanggungjawab individu ke atas apa yang berlaku kepadanya daripada kegiatan-kegiatan malamnya, siangnya, masa-masa yang ia lalui dalam sehari. Menjaga adab pada diri sendiri pada setiap hari yang berlalu kepadanya, pada masa yang ia lalui, akan membawa kesan yang dalam penjagaan syariat daripada berlakunya kesesatan yang dipimpin oleh iblis. Artinya, kita bertanggung jawab kepada diri kita sendiri mula kita bangun tidur sampai kita tidur, walaupun tak ada keluarga, walaupun tak ada siapa. Apa yang patut kita lakukan saat kita bangun tidur? Apa yang kita lakukan saat kita keluar rumah, saat kita masuk rumah, saat kita masuk bilik air, saat keluar daripada bilik air, saat kita dalam perjalanan menuju ke kerja dan seumpamanya. Apa kegiatan ibadah apa itu individu yang kita lakukan dalam keseharian kita selain daripada interaksi kita dengan orang. Sejauh mana kita bermuamalah dengan Allah dalam bersendiriannya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesemua itu bahagian daripada penjagaan kepada syariah bila kita menjaga diri kita sendiri. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ya ghulam, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. Wahai anak, jagalah Allah, Allah jaga kamu. Jagalah hak Allah, kamu akan dapati Allah tolong kamu. Kita jaga kewajiban yang Allah suruh, Allah jaga kita. Allah jaga kita, jaga kesehatan kita, jaga hati kita, jaga tubuh badan kita, jaga segala-galanya dalam bentuk penjagaan. Sebab kita jaga Allah, Allah jaga kita. Untuk kita dapat menjaga diri kita, biarlah Allah yang jaga kita.
penjagaan Allah kepada kita lebih kuat, lebih selamat berbandingkan penjagaan kita terhadap diri kita sendiri. Faham dong? Terkadang orang nak menjaga dirinya sendiri, akhirnya terlepas juga. Tapi kalau Allah yang jaga, pasti selamat. Dalam hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Ittaqillaha haitsuma kunta wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Ikutilah perbuatan maksiat dengan taat, agar supaya perbuatan taat menghapuskan dosa maksiat. Dan berakhlaklah kamu kepada manusia dengan akhlak yang baik. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja. Dalam keadaan bersendirian bertakwa, dalam keadaan ramai-ramai bertakwa juga. Biasanya kalau ramai-ramai, orang segan nak berbuat benda yang salah. Tapi kalau senyap-senyap, dia buat benda yang salah. Faham dong? Enggak, ketika ada Sayyidina Umar bin Khattab melihat ada seorang pengembala kambing dihampiri oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Pengembala kambing itu tak kenal dengan wajah Sayyidina Umar sebagai Amirul Mukminin. Katanya ditanya oleh Sayyidina Umar, kambing ini milik siapa? Kata Sayyidina Umar mengatakan, boleh saya membeli kambing kamu ini? Kata Badui itu mengatakan, kambing ini bukan saya punya, tapi kambing ini adalah milik majikan saya. Kata Sayyidina Umar, kamu jual kepada saya, kamu bagi tahu kepada majikan kamu kalau kambingnya mati. Kata Sayyidina Umar, ya ini nak tes orang jujur ke tak jujur. Kata Badui itu mengatakan, nanti nanti akan diketahui oleh Amirul Mukminin Umar. Kata Sayyidina Umar, mana Amirul Mukminin Umar boleh tahu perbuatan kamu? Katanya, kalau Amirul Mukminin Umar tak tahu, Tuhannya Umar tahu. Nah, tengok. Badui pun yang berada di dusun, ketika jujur, majikannya tak tahu tapi dia jujur, maka selamatlah harta orang. Tak ada khianah. Faham dong? Hadza menjaga keadaan diri sendiri, bagaimana dalam menjalankan kewajiban Allah dan meninggalkan larangannya. Walihada, dalam kepemimpinan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika ada seorang ibu bersama dengan anaknya yang dia menjual susu, lalu kemudian di malam hari ibunya mengatakan kepada anaknya, wahai anakku, ambillah air dan campurlah susu ini dengan air supaya dapat banyak dan kita boleh jual. Kata anak itu, anak si ibu, perempuan dia, katanya, wahai ibu, sesungguhnya Amirul Mukminin Umar melarang kita menipu dalam jual beli. Kata ibunya mengatakan, manalah Amirul Mukminin Umar tahu apa yang kita buat malam-malam begini. Perbualan ini didengar oleh Sayyidina Umar bin Khattab ketika sedang memantau keadaan kota Madinah yang dipimpin olehnya. Ibunya mengatakan kepada anaknya, manalah Amirul Mukminin Umar tahu apa kita buat malam ini? Kata anaknya mengatakan, wahai ibu, kalau Amirul Mukminin Umar tak tahu, Allah tahu apa yang kita lakukan. Ada takwa kepada Allah, takut pada Allah, tak mau tipu kepada orang, hatta orang lain yang ditipu tak tahu. Maka keesokan harinya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda datang ke rumah tersebut, merisik kepada anak perempuan yang semalam tu beritahu kepada ibunya. Dirisik, dikahwinkan oleh Sayyidina Umar kepada putranya Sayyidina Umar bin Khattab, lahir daripada keturunan mereka Umar bin Abdul Aziz. Seorang yang wara', seorang yang adil dalam pemerintahannya.
lahir keturunan yang baik karena orang tuanya, atuknya, neneknya orang yang baik. Wallahu ta'ala alam. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada kita petunjuk dan hidayah untuk dapat mengimarahkan hati kita dengan ilmu, tubuh badan kita semangat menghadiri majlis ilmu, dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala mengimarahkan rumah Allah subhanahu wa ta'ala, mengimarahkan rumah kita dengan ibadah, dan mengimarahkan diri kita dengan ketaatan dan kebaikan. Amin, amin, amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah wa ahli baiti ashabihi wa dzurriyyati wa sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala bima ta'allama rasul ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa 'amalan mutaqabbalan ala hadhihi an-niyyah kullu sar shamil akhirah dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلينا نكتب صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا وموسع الكل برا أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي حسب اطلاعك حسبي فامحو بعفوك ذنبي واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي كما إليك استنادي صدقا وأقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال. يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخف فيك ظني يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال
وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاؤك الدائم الحال. يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال. أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي. يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمل، فمن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك إسبال سترا على القبائح